Okey. Kita tunggu 10 second. Macam biasalah. Tunggu kejap. Okey, tunggu kejap. Okey, ha, Sarhan. Okey, Nat, siang malam. Sedap, korang tak tidur lagi ke pukul 10? Tengah buat apa? Hairul, siang malam. Eh, cakap pagi muka akak pukul 8 eh. Kan petang muka akak lagi, malam muka akak lagi. Waalaikumsalam, Sarhan. Okey, cik, akak everywhere. Menghantui korang pula eh. Taklah. Kan kalau kita apa orang kata, kalau kita tak sembang kan tak orang kata apa, kalau kita tak sembang rasa tak best lah, rasa macam tak ada orang yang aku nak bercerita. Okey, selamat malam Zack, Naim, selamat malam. Okey, jom kita terus kepada topik kita malam ni berkenaan dengan mungkin benda ni adalah suatu yang untuk yang first timer lah. Yang pool yang akak nak buat undi tu pun, ini pun adalah salah satu masalah di mana apa, di mana korang pun apa orang kata, korang pun rasa risau. Ini adalah kerisauan kepada first timer. Okay, risau duit 3.18 tu burn. That's why kadang-kadang ada orang nak beli perhartanah, lagi-lagi especially the first timer, dia takut, sangat takut. Tu yang apa orang kata, yang boleh menjadikan salah satu faktor kenapa seseorang tak membeli. Ha, ni salah satu je. Dan akak mengaku, ada setengah orang ni yang mengaku inilah salah satu faktor yang dia tak beli sebab dia takut duit dia burn. Okay, kejap lagi. At the end of the story, mula akak akan cerita macam mana duit tu boleh burn. And then last story, macam mana kita nak avoid daripada duit kita burn. Okay. Alright, mula-mula akan nak korang faham macam mana duit kita boleh burn. Hai, selamat malam. Yahya. Waalaikumsalam. Kori, selamat malam. Okay, macam mana perkara pertama sekali kita kena tahu. Mula-mula kita tahu, kita kena mengenali apa masalah tu. At the end of the story kan, kejap lagi kita bincang macam mana nak overcome masalah tu. Pertama kita kena kenal masalah, baru kita boleh overcome. Okay, Azwan, selamat malam. Okay, pertama sekali kalau korang tengok booking form, okay, bila kita nak letak 3.18, kenapa 3.18 korang tahu kan? 3% adalah commission ataupun agency fee sebagai booking. Dan 0.18 adalah SST yang dikenakan kepada owner, bukan kepada korang, kepada owner. Jadi that's why dia come out dengan 3.18. Okay, faham? Okay, macam mana duit 3.18 tu kita boleh terburn? Boleh burn. Pertama sekali, apabila kita isi booking form, booking form maksudnya tanda kita setuju nak beli hartanah tu, perkara pertama yang korang tengok ni ada yang berkenaan dengan earnest deposit, item nombor 2. Earnest deposit. Ini akak refer, akak pergi company punya ni tau. Tapi banyak agensi pun lebih kurang sama je. Jadi korang boleh apa, boleh assume lah benda serupa. Sekejap eh. Salih pula. Okay, item nombor 2, earnest deposit, iaitu duit booking yang korang letak tu 3.18. Dia ada dua, ada dua event. Tapi satu event yang berkenaan dengan kita sebagai buyer, di mana apabila kita dah letak deposit tadi, kita dah letak booking, kalau boleh booking tolong letak gunakan cek. So korang still ada buffer untuk cancel the transaction. Tapi bila mana korang online masuk company tu terus, duit nak keluarkan balik tu kira susah. Kira macam dah confirm jadi. Faham tak? Kalau korang direct transfer, kalau confirm, memang confirm tu dah rumahnya, tak nak fikir lain lagi, okay. Tapi bila mana korang rasa takut tak jadi, takut balik kan ada apa, ada firasat-firasat bisikan suara-suara kecil tiba-tiba tak jadi, susah nak cancel kalau kita transfer online. Okay, yang terbaik guna cek. Okay, yang earnest deposit item tu 3% equivalent tu berapa, 3.18 sebagai earnest deposit, dan ia tercatat kat sini tau, dan ia boleh burn jika vendor
vendor pula, sorry, bukan purchaser, sorry, jika purchaser cancel transaction ni selepas owner sign, maksudnya selepas deal ni jadi, owner dah accept kita punya offer, suddenly korang kata, kak saya nak beli rumah sebelah, bukan rumah ni. Jadi korang punya booking 3% tu boleh burn disebabkan korang cancel tanpa, faham tak? Memang ada orang cakap sebab kita punya loan reject. Tapi loan reject, kalau korang tak mention dekat item ada condition ni, duit tu pun boleh forfeit. Faham tak? Ha, itu kita kan kita pergi go through lah kat situ. Jadi perkara pertama, duit kita dia booking tu boleh burn disebabkan kita cancel the transaction. Kita cancel the deal. Mana ada anak kak? Ada ke? Saya mini. Ya ke? Nampak ke? Mana ada? Dia ada kat sebelah ni. Okay, jadi perkara pertama yang korang kena take note, item nombor 2 berkenaan dengan earnest deposit. Earnest deposit ada dua event, di mana kita tarik diri ataupun owner tarik diri. Tapi bila berkenaan dengan kita, kita tarik diri, duit tu boleh burn tanpa alasan yang kukuh. Kita tarik diri sebab nak tukar unit lain. Tapi boleh, kalau contohnya owner belum sign lagi, korang nak cancel, boleh kalau korang guna check. Tapi bila mana korang transfer online, duit tu dah masuk agensi, betul tak? Korang masuk agensi, nak keluarkan balik, normally akan ada fees. RM300, RM500. Jadi, berhati-hati lah eh. Akak cerita ni bukan sebab akak agent. Akak cerita ni sebab kadang akak dulu sebagai bayar, akak memang kena ambil kisah lah benda tu, betul tak? Jadi, kalau korang transfer online, tiba-tibanya owner belum sign, tiba-tiba nak cancel, tak jadi lah akak beli. Duit tu dah masuk agensi tau, account. Dan kalau akak punya director tu, dia cakap apa? Kalau nak refund balik, you all can deduct $500. Sebab apa? Takkan accountant tu buat kerja, siapa nak bayar? Accountant tu keluarkan duit siapa? Duit kita. So, kita yang kena tanggung duit accountant tu mengeluarkan duit kita balik. Faham tak? That's why kalau korang transfer online, dia sangat sangat okay kalau kita confirm. Tapi bila mana kita tak tahu what happen, mungkin hari ni kita kata okay, tapi esok kita pun cancel, owner belum sign lagi, boleh tak cancel? Boleh. Tapi duit nak refund balik tu takut dia ambil masa, dan takut korang kena deduct dengan wang proses. Okay, alright, itu kalau kita tak guna check lah. Okay, kalau transfer online dia ada ni jugalah. And then itu yang pertama, perkara pertama yang korang kena take note, item nombor 2, earnest deposit tajuk dia. Item nombor 3. Okay, item nombor 3, SNP. SNP, tahu SNP sama dengan SPA. Hafiz kejap akak. Kak, kalau ejen cakap dia pulangkan duit booking, kalau tak jadi, lepas tu dia cakap cuma RM300, dan kalau lama tak ambil, dia beritahu boleh burn sepung. Boleh ke macam tu? Okay. Boleh, tapi mana hitam putihnya? Dia kata duit boleh dipulangkan tapi kena tolak RM300. Okay, itu standard. Dan kalau lama tak ambil, dia boleh beritahu dia burn semua. Apa maksud dia lama tak ambil? Adakah orang yang tak nak ambil duit? Mungkin Hafiz? Adakah Hafiz orangnya? Tapi tak boleh. Tak boleh. Kalau ada sesiapa, ada ejen yang cakap macam ni, korang boleh pergi buat report dekat board. Sebenarnya salah. Tak boleh. Once transaction tu cancel, kita kena refund balik duit buyer tadi. Dan kita boleh letak tolak RM300 disebabkan untuk wang proses. Sebab kita bayar accountant tu. Jadi that's why wang proses. Kalau tak ada hitam putih yang mengatakan burn habis duit, akak tak faham lah Hafiz macam mana. Oh, saya tak ambil lagi. Hafiz beli dengan developer ke dengan subsale? Tapi biasanya duit tu tak boleh burn lah. Kalau kita ambil lambat pun, Normally tak ada masalah lah. Normally company, kalau macam company akak, dia subsale ke apa? Undercon.
Kalau subsale, macam company akak, dia transfer online. Dia akan minta nombor Hafiz account. Dia akan transfer terus. So, kenapa Hafiz nak ambil lambat pula? Tapi, melainkan kalau company tu keluarkan cek. So, kalau company tu keluarkan cek, suruh agent yang buat kerja tu lah. Bank in kan? Oh, developer. Developer, akak tak pasti. Sebab dia bukan di bawah board punya undang-undang. Kalau subsale, kita di bawah board. Tapi kalau developer, dia ada rules dia sendiri. Okay, macam developer, sesiapa pun boleh jual projek diorang. Sebab diorang tak semestinya guna agent. Sebab diorang ada staff sendiri. Jadi diorang tidak termaktub di bawah agency, di bawah board. Jadi developer Hafiz kena tanya sendiri. Tapi tak mungkin lah kalau kita lambat ambil dia burn. Tapi dia sahaja je kot cakap. Mungkin lah, aku tak tahu macam mana agreement dia. Okay, macam waktu Hafiz booking tu, mana booking form tu Hafiz? Benda tu adalah saksi segala-galanya. Kalau Hafiz booking tapi tak ada booking form, itu pelik. Dia patutnya kena ada booking form. Dia suruh pergi pejabat, saya tak ada masa nak ke pejabat. Okay, kalau macam tu, minta dia bank in. You as a client, dia supposedly layan you baik-baik tau. Sebab you mungkin hari ni you cancel, mungkin esok lusa you akan beli. Supposedly macam tu Hafiz. Tapi akak tak boleh nak cakap, mungkin tengok jenis developer lah. Kalau developer macam Sam Rabi, oh dia tip top buat kerja. Service is the first one. Tapi mungkin kalau developer kecil-kecil, mungkin dia kata dia yang suruh you datang ambil. Itu mungkin, mungkin. Kita tak boleh nak satu undang-undang, kita tak boleh nak terapkan pada semua orang. Mungkin condition developer tu berbeza. Apa yang saya alami? Okay, Ibnu, apa mortgage dimaklumkan, loan reject dan saya maklumkan pada agent. Okay, kemudian agent minta rejection letter. Okay, kalau saya tidak, kalau betul, betul. Bila saya minta rejection letter pada mortgage, dia cakap bank susah nak keluarkan. Oh, Yahya, ini tricky part sikit. Okay, pertama, perkara pertama yang nak tanya. Siapa yang buat loan tu? Agent atau Yahya yang buat? Sorry. Okay. Cuba ni, Yahya. Yang buat loan tu siapa? Yahya ataupun agent? Kalau agent buat, sebenarnya macam ni tau. Sebenarnya macam ni. Bukan kes buyer pun, akak punya kes ni. Akak yang minta rejection daripada banker tu. Dan sebenarnya rejection letter tu adalah template. Template. Tu faham tak? Template maksudnya benda tu dah print, siap-siap nak sign aje. Banker tu yang sign. Minta paksa banker follow up dia orang setiap hari, setiap masa. Yahya minta dia rejection letter tidak. Bila saya rejection letter, mungkin ini mungkin je akak Yahya, akak share mungkin jangan pukul rata apa yang akak cakap ni. Okey, mortgage yang direkomend dari agent. Okey, kalau macam tu case dia Yahya, tolong minta tolong dengan agent tu, minta directly rejection letter daripada banker tu. Sebab bila agent yang recommend mortgage tu, mungkin mortgage tu adalah kawan dia. Aku nak tahu, banker ke mortgage broker? Itu pun aku nak tahu. Banker directly, banker ke atau mortgage broker? Mortgage broker mungkin sukar sikit sebab you tak access terus kepada banker. You access kepada broker tu. Jadi kalau agent bank, mortgage broker yang buat kerja tu, mungkin ada boleh cakap macam tu. Tapi normally mortgage broker minta surat daripada mortgage broker tu, boleh dapat. Yahya boleh dapat. Awak pertahankan hak awak, awak kena keluarkan duit tu. Boleh dapat. Dan sangat-sangat-sangat kena minta. Dan surat tu adalah template. Akak pernah dapat surat tu untuk akak punya loan sendiri. Rejection letter tu hanya template saja. Reject sebab high commitment tu, dia cakap lepas tu dia sign. Banker yang sign tu ialah banker yang kita hantar. Sebab akak data direct banker, jadi senang sikit. Tapi kalau you all guna mortgage broker, suruh mortgage broker tu yang buat kerja. Dia orang ni macam tu lah. Bila dah dapat job, best. Tapi bila reject macam ni, pas. Tapi Yaya tolong usahakan. Usahakan sikit, okay?
Boleh. Rejection letter tak ada masalah. At any time boleh keluar. Itulah masalahnya. Kalau boleh, sebelum loan kita reject, kita kena kena check kelayakan. Jangan masuk loan tanpa check. Macam mana boleh terlepas kes awak ni, Yahya? Maksudnya macam mana ejen tu tak tapis awak betul-betul? Sepatutnya kalau akak, akak akan beritahu awak awal-awal lah. Ni loan 50-50. Jadi you, oh, you pun as a buyer, you aware lah benda tu. Oi, banyaknya love. Okay, akak petang sahab lah. Okay, alright, terima kasih Jamila. Oh, banyaknya. Tak boleh tidur malam ni. Okay, condition yang kedua. Macam mana kita punya deposit boleh burn? Okay, kita pergi to the next point. Tadi earnest deposit sebab ada dua event. Okay, event yang pertama. Itu pelik. Macam ni je, Yahya. Cik, akak ajar. Awak pergi directly walk in ke bank tu. Jangan cakap dengan banker tu kalau tak layan. Awak pergi cakap dengan dia punya officer. Pergi bahagian housing loan. Cakap, saya nak jumpa you punya manager ke apa. You ada hak. Melainkan awak punya loan dia tak submit. Akak tak tahu kondisi dia. Akak tak tahu sebab bukan kes akak. Tapi mungkin kes awak tak create ke. Sebab nak come out dengan rejection letter tu sangat senang. Sangat senang. Tapi at the end of the story, akak tak tahu Yahya punya condition ni macam mana. How critical the condition. Tapi kalau straightforward punya case, sepatutnya rejection letter tak ada masalah. Tak ada siapa-siapa patutnya tak buat. Sebab dah reject kan? So officially jawab je lah. I dah reject sebab you high commitment. Tak ada masalah. Melainkan kalau mungkin tak tahulah apa cerita, mungkin banker tu lambat ke submit ke apa, ada masalah lain lah. Cuba check balik. Eh, Yahya, ambil berat sikit lah ni sebab 3% pun banyak duit dia. Oh, mortgage broker awak guna. Okay. Awak punya case macam mana eh? Kalau mortgage broker tu dah siap block nombor. Kalau macam tu, suruh ejen tu bertanggungjawab. Oh, kacau ejen tu sampai dia dah cari balik dalam mortgage broker tu. Akak takut mortgage broker macam ejen juga, ejen bank. Takut dia dah berhenti kerja ke, dia malas nak layan ke apa semua. Alah, hai, kesiannya lah. Hai. Kalau macam tu, kalau susah sangat, ke waktu booking tu kan. Kan ada booking form, lepas tu ada booking. Minta resit tak daripada agensi tu? Minta resit, Yahya. Kalau minta resit, ambil agensi, ambil booking form dengan resit yang kita dah bank in kepada agensi tu, pergi company tu balik. Pergi company tu balik, agensi, bukan bank. Agensi kita, bank kita tak tahu sebab guna mortgage breaker kan. Mungkin bank CIMB yang reject, bank Maybank yang reject. Pula tak tahu branch yang mana, lagi complicated. Jadi, at the end of the story, akak rasa lah awak punya case ni, bawa resit yang awak dah bayar tu dengan booking form, okay. Pergi jumpa director ke boss ke sesiapa, nego dengan dia orang macam mana nak settlekan. Okay? Sebab bila dia guna mortgage broker, dia susah sikit. Dia susah sikit sebab kita tak tahu directly bank mana yang dia hantar. Susah nak. Kalau macam kat luar, kat directly dengan bank, senang. Bank tu at any time je keluar. Kita minta pagi, petang dia dapat dah rejection letter. Tapi kalau guna mortgage broker, agent yang kena assist. Sebab mortgage broker kita tak tahu. Bank mana pun, even though branch mana pun tak tahu. Sangat sangat susah lah. Kecuali mortgage broker tu yang assist kita. Okay, Ibnu, settle eh? Okay, kita ke point nombor 3, SMP. Okay, point nombor 2 tadi, earnest deposit tajuk dia. Okay, yang ketiga tajuk dia ialah SMP. SMP sama dengan SPA. SMP ialah sales and purchase. Kalau SPA, sales and purchase, A, agreement. Okay. Sini nampak tak? Sini nampak eh? Nombor 3, poin nombor 3, dia ayat dia berbunyi begini, cik. Kalau SNP tidak dilaksanakan dalam masa 14 hari, duit kita, okay, booking kita tadi tu, 3% boleh burn. Jadi, perkara pertama yang boleh burn sebab kita, owner dah sign, kita cancel. Kita cancel disebabkan loan reject. Ataupun kita cancel sebab nak beli unit lain. Okay. Duit 3% kita boleh kena burn. Apa isa? Kejap lagi Jamalia.
jam Aliyah, jam Ilah. Okey. Nombor tiga, poin nombor tiga, okey, condition yang kedua, bila mana kita tak laksanakan. Laksanakan tu maksudnya kita bagi arahan pada lawyer, bukannya sign. Kita bagi arahan pada lawyer untuk execute the SMP. Kalau kita tak bagi arahan within 14 days, ada owner-owner yang bijak sikit, dia akan cakap, eh, ni dah 14 hari ni. Kalau macam tu, duit you deposit, burn. Okay? Itu pun boleh berlaku. So, korang kena jaga. Normally, kalau akak sekarang buat 21 hari, 14 hari dah tak applicable sekarang ni. Lebih, kalau tulis 14 hari ada agensi yang tulis 14 hari, korang pangkah tulis 21 hari. 21 hari tu, it takes about 1 month. At least 1 month tu ada buffer lah. Ada relax sikit, korang tak rushing. Tapi kalau 14 hari, quite critical. Lebih kurang 2 minggu setengah. Okay, kalau 2 minggu setengah tu tak settle, tak execute, SMP dikuatiri duit 3% tu takut burn. Okay, kalau owner yang macam owner Melayu, okay-okay je. Tapi kalau owner Chinese especially, dia sangat particular. Sebab dia kata, I tak ada masa nak pegang you punya case lama sangat. Kalau you tak boleh buat, tak boleh apply loan, kita cancel je lah. Cancel, duit you burn. Okay. Itu ada termaktub tau perkataan tu, forfeit. Jadi owner ada hak tau untuk forfeit duit tu. Jadi korang jangan cakap, kesiankan saya lah encik, saya tak ada duit. Kalau owner yang okey-okey, kalau owner yang korang terkena, owner yang tengah terdesak guna duit, habis lah duit korang tu. Walaupun duit tu pada agensi sebenarnya. Okay, ini akak cerita je lah. Kalau duit sebenarnya, duit korang tu, kalau burn, what happened to the money? Korang ada tertanya tak? What happened to the money kalau burn ni? Okay, what happened to the money? Korang tahu? Ada idea tak? Kalau duit burn tu, apa duit tu terjadi? Adakah duit tu kita belanja makan? Adakah duit tu kita open table pula antara owner dengan agent? Ada idea tak? What happened to the money? Mungkin korang tak ada pengalaman jual rumah. Jadi mungkin tak tahu. Sebenarnya, duit korang yang korang letak contohnya 3% tu RM3,000. Sebenarnya duit 3% tu dia akan bagi 2, 50 owner, 50 agent. Kenapa? Sebab 50% kena bagi agent. Sebab agent dah buat kerja, dah buat submission, dah pergi habiskan petrol, pergi bawa viewing korang. Jadi agent ada hak untuk menerima 50%. Daripada manakala 50% adalah hak owner, kerana dia telah merugikan masa dia menunggu korang punya loan ataupun korang punya proses-proses nak cari duit tu lah. Okay. Jadi duit yang burn tu sebenarnya 50 owner, 50 agent. Okay. Jangan, ada orang tak tahu kan. Korang tak ada idea kan. Sebenarnya macam tu. Dia ada termaktub. Termaktub antara owner dengan agent. Okay. Itu dua yang menyebabkan duit kita burn. Dua je condition. Tak banyak. Tetapi bila mana, ni pun critical juga. Kalau ada bawah tu, ada condition dia tulis ni. Ada, bukan ada condition, maksudnya condition lain-lain. Korang kena mention tau, kena mention perkataan ni. Tepat, perkataan yang tepat. Okay, the deposit, the earnest deposit shall be refundable if the loan not approved for 90%. Kena tulis. Kalau tak tulis wording tu, maksudnya, kalau tiba-tiba loan tak approve, tak ada hitam putih yang mengatakan loan tak approve, duit akan dipulangkan semula. Tak ada. Dekat dalam ni tak ada. Dekat depan ni tak ada tulis. Jadi, korang kena tulis bulat-bulat perkataan tu. The earnest deposit shall be refundable if the loan not approved for 90%. Kenapa kena tulis 90%? Sebab untuk masa kini, bila kita apply 90% loan, takut sebab scoring korang tak cantik, korang dapat 80% je. Loan tetap approve. Jadi korang kena cari another 10% untuk top up pembelian tu. Faham tak? Jadi itu pun ada case yang macam tu. Jadi kalau korang cakap, alah macam mana kak, saya tak ada duit lah nak top up 10% ni, banyak 10% ni, apa, RM10,000, RM20,000. Jadi korang nak cancel. Jadi kalau korang nak cancel, ada owner yang okay, dia akan pulangkan balik ke atau apalah. Tapi kalau ada owner yang cerewet sikit, tak boleh, loan sudah approve, deal kita on. Tapi oleh kerana you tak cukup duit, duit you profit lah. Kira consider you cancel. Nampak tak?
booking form ni dia adalah pre-SMP. Pre-SMP. Sebelum kita sign SMP, ni adalah pre-SMP. Jadi apa-apa yang termaktub dekat dalam ni, owner once dia sign, dia keep benda ni tau. Dia pegang. Kalau kata 14 hari, 14 hari lah. Kalau kata korang reject at any time, korang suddenly, korang as a buyer suka-suka tarik diri, ha, duit korang boleh put. Alright? Jadi jangan main-main. Jangan anggap, jangan buat main-main. Sebab 3% pun pada akak banyak. Mereka kalau korang tak kisahlah. Kaya kot. Cik. Okay. Macam mana kita nak avoid, overcome problem yang tadi tu? Dia ada 3 condition je duit korang boleh profit, iaitu bila mana korang reject, korang cancel. Cancel tu whether sama ada korang nak beli unit lain ataupun korang cancel sebab loan tak approve. Kalau korang nak you beli unit lain, bukan sebab loan, tak ada mention. Lain lah kalau ada condition ni korang boleh cakap, within 14 days, I can cancel at any time. So, the earnest deposit shall be refundable. Okay, kalau korang letak ayat tu dekat ada condition ni, duit akan dipulangkan. Tapi bila mana korang tak mention nak tukar unit dalam masa 14 hari ke apa, duit kita burn. That's why, kalau korang nak cancel disebabkan loan tak lulus, kalau tak tulis perkataan tu dekat ada condition, kan, pasal loan, duit korang pun boleh burn. That's why kita kena tulis wording ni dekat dalam other condition kat bawah tu. Normally agent yang tulis. Kadang ada agent yang terlupa, tertinggal, terlepas. Jadi korang sendiri kena take note lah, benda tu penting. Okay? Alright, macam mana kita nak avoid perkara-perkara benda macam ni berlaku? Macam mana kita nak avoid? Okay? Akak share ada sikit tips. Perkara-perkara kita nak avoid daripada duit kita burn. Okay? Perkara pertama the highest lah ranking. Pertama, korang kena confirm dulu. Adakah ini property yang betul-betul aku nak? Adakah ini property yang betul-betul based on calculation aku? Baru bank in deposit, baru bagi deposit. Kalau 50-50, baik jangan booking. Sebab kita takut along the way, on the way balik, belum sampai rumah lagi, kita nak cancel. So takut-takut tiba-tiba owner sign on the spot. Jadi benda tu dah on. Jadi korang tak boleh cancel. Susah, sukar nak cancel kecuali kalau korang tips lah. Kalau korang guna check dia ada buffer floating 3 hari tu. Mungkin korang boleh cancel lah, cakap ai tak jadi, cancel lah. Jadi duit tu belum masuk, kita boleh cancel lagi. Tapi bila korang dah bank in, duit tu dah masuk agensi, itu sukar sikit. Okay, pertama, buat decision. Maksudnya korang betul-betul nak rumah tu, baru letak booking. Okay, cakap kalau setakat 50-50, baik yang booking. Sebab nanti semua orang susah. Termasuk agent tu pun susah. Assalamualaikum Rizal. Samsul Rizal, selamat malam. Asyik Ari, selamat malam. Kak Lin, apa khabar? Lama tak nampak dekat live. Okay, perkara kedua, perkara pertama tadi kena confirm. Itu adalah betul-betul unit yang korang nak, baru letak booking. Kalau 50-50, jangan letak. Walaupun di suggest oleh mak mertua ke wife ke, kalau diorang suggest, tapi kalau korang rasa aku rasa berhati nak letak, jangan letak. Okay, susah nanti. Perkara kedua, sebelum letak booking, tolong check kelayakan. Sangat-sangat kena. Sebab 90% tu comes from bank. So, kena make sure rakan partner kita ni, rakan JV kita ni, akan beri 90% tu pada kita. Okay, kena make sure. Maksudnya, kalau korang dah kira X tu berapa, tapi nak double confirm, minta agent tu kirakan sekali lagi. Okay, normally kalau korang nak beli property, kalau buyer tu 50-50, akak tak accept. Akak akan cakap, you beli rumah yang murah sikit lah. Jangan create problem. Tapi bila mana ada setengah agent, mungkin dia tak mahir atau tak komputer, tak berkemahiran. Mungkin dia cakap, alah try dulu. Itu susah sikit. So, kalau jumpa agent yang macam tu, tak apa. Just korang kena watch out diri sendiri. Okay, kena make sure X tu dalam kemampuan korang. Dan kalau X kita 200.5, janganlah beli rumah 200.5. Cari rumah 220. Kasih buffer sikit. Sebab takut ada bank, ada setengah bank boleh bagi 200.5. Tapi rupanya kalau korang apply bank B pula,
bank B hanya boleh bagi 20 je. Tapi kalau kita dah masuk loan untuk 200.5, takut bank B yang masuk tadi loan dia reject. So tu pun nanti jadi macam problem Yahya nanti, susah. Kalau boleh, kalau loan kita X kita 200.5, ambil buffer 220 ke bawah. Jangan ambil 200.5, ambil 220. Supaya setiap bank penilaian dia berbeza-beza. Jadi susah kalau kita dah 200.5, kita masuk loan 200.5, takut ada bank lain yang akan reject korang punya application. So nanti akan menghadapi masalah lah. Kedua, perkara kedua, korang dah first tadi make sure property tu korang nak beli. Yang kedua, check kelayakan. Confirm check, kena check kelayakan. Kalau tak layak, jangan beli. Sebab nanti takut 3% kita burn. Perkara ketiga, clear cash. Sebab apa? Ada case. Ada case. Letak 3% tu yang ada. Saya ada 3% dekat. Confirm ada. Okay, lepas tu kita masuk loan. Bila nak send SMP, nak keluar EPF. Itu dekat ada condition nak keluar EPF. EPF short. Rupanya dia cakap dia ingat cukup. Dia ingat cukup tapi dia tak check. Jadi sebelum letak booking, sebelum sign booking form, tolong print EPF statement account 2. Okay, jangan saya ingat, oh last year saya ada check, duit cukup. Jangan macam tu. Okay, on the day kita nak booking, on the day, on that second kita nak sign, nak menyerahkan duit, make sure duit yang ada dalam EPF, kau nak keluarkan 7% tu, make sure duit kat situ cukup. Sebab 3% mungkin kita ada loan dah lulus, bila nak send SMP, kita tak jadi sebab tak cukup duit. Jadi bila tak jadi, kan, owner dia akan cakap, you dibuang masa I, duit you burn lah, duit deposit, duit booking tu. Jadi kat situ dah rugi tak? Disebabkan kita punya kelalaian. Dan case tu happen. Case tu happen bila kita ambil ringan sangat. Okay? Kadang, alah saya lupa, rupanya saya pernah keluarkan untuk education fund kita dulu. Untuk apa, saya pernah belajar ke apa. Jadi terlupa baki terkini tu berapa. Ha, itu masalah lah. Jadi sebelum masuk booking form, sebelum saya booking form, tolong print statement EPF. Okay? Tu akak ingatkan je. Tapi kalau korang tak buat, nasib lah. Okay, akak just ingatkan je. Apa kudrat akak boleh buat, korang bukan beli rumah akak pun untuk akak protect. Jadi kena protect diri masing-masing. Okay, kalau yang ada macam Kak Lee kat Johor, kan, yang kat jauh-jauh, takkan akak nak tolong. Jadi korang kena tolong diri sendiri. Okay. Alright. Dan perkara yang terakhir sekali, perkara yang nombor 4, korang kena faham line by line booking form. Okay, kalau tak faham bahasa Inggeris, minta agent to explain. Apa maksud ni? Saya tak faham bahasa Inggeris. Apa maksud ni? Jangan main sayang je. Apa maksud ni? Okay, jadi bila kita faham satu-satu baris perkataan, kita akan tahu dan faham apa hak kita sebagai pembeli dan apa hak owner. Jadi that's why kalau owner tiba-tiba nak cancel, korang ada hak tau, minta 1+1. Faham tak? Ah, betul, account 2. Betul. Itu best tau property ni. Mana ada boleh keluarkan EPF, beli saham, beli emas. Property je boleh keluar EPF. Itu pun kalau dalam pelaburan lah. Dalam pelaburan ataupun unit trust. Unit trust. Itu pun unit trust kena transfer daripada bukan akaun kita pun. Kena transfer ke akaun ni, betul tak? Apa fund yang kita ni. Jadi, nampak tak specialnya property ni, korang boleh keluarkan duit deposit daripada EPF account 2 tu. Mana ada orang nak tolong? Jadi, ada setengah orang, ada case dia. Dia manipulate account 2 ni. Manipulate, korang boleh sebenarnya, ayat guna kat manipulate. Dia bukan manipulate lah, macam ni. Dia ada duit untuk beli property. Tapi, dia keluarkan duit EPF ni, okay, untuk benda lain. Maksudnya dia beli rumah yang seterusnya. Dia manipulate lah. Maksudnya dia memang ada duit untuk beli property ni, tapi dia keluarkan duit EPF tu. Sebab EPF, oh ada satu klien tu EPF dia RM70,000, banyak. Jadi dia manipulate. Cakap Syahla, dia markup sikit. Sebab bila markup, duit yang boleh keluar daripada account 2 tu je lah
20% daripada akaun 2. 20% oh sorry. 20% daripada harga S&P. Kalau S&P kita 200,000, maksud kita boleh keluarkan 40,000 maksimum lah. Berapa duit dalam akaun tu. Kalau ada 30,000, 30 semua boleh keluar. Kalau ada 70,000, 40 je boleh keluar. Jadi so ada setengah orang dia adjust, aku ada akaun 2 70,000. So berapa harga markup yang aku kena markup in order untuk aku keluarkan 70,000. Jadi faham tak? Jumlah duit yang kita boleh keluarkan daripada akaun 2 ialah 20% daripada harga S&P. Dia tu ada setengah orang dia markup. Dia markup tapi bukan nak duit markup tu. Dia markup sebab nak S&P dia mahal. Sebab dia nak keluarkan MPF. So lepas tu dia dapat cash, dia pulang lah balik. Dia bayar principal balik. Tapi sebenarnya dia nak nampak hitam putihnya. Dia nak hitam putihnya mahal. Jadi dia markup disebabkan dia nak keluarkan MPF. Boleh? Tapi dia bukan nak cash. Dia dapat cash tu, dia bayar balik principal. Okey, boleh? Kurang? Boleh. Dia manipulate lah. Dia sebenarnya bukan gunakan. At the end, MPF duit kurang juga. Betul lah. Jadi sebenarnya tak ada isu pun. Tetapi kalau contohnya ada setengah kes, EPF dah jalan, apa, S&P dah jalan, dah sign, tiba-tiba tak jadi beli. Ataupun ada kes-kes developer, kes-kes third party lah, cancel proses tu. Jadi, dia still boleh keluarkan EPF, tapi bila mana terkantoi dengan EPF yang kita tak beli property tu sebenarnya pun, itu kita boleh kena penalti tau daripada EPF. Dia anggap kita menipu lah, menipu transaction. Jadi itu sendiri mahu ingat lah. Boleh terangkan 1+1 claim kalau owner cancel? Okay, Lut, macam ni. Apa maksud 1+1 cancel? Okay, kalau kita tengok item nombor 2. Kalau Lut pernah tengok, ni lah booking form. Item nombor 2, bila mana owner dah sign, dan dia kata, tak yadilah jual cik, saya mau bagi anak saya rumah. Ini rumah saya mau bagi anak saya. Jadi korang dah letak booking, dia dah sign tau. Ni dah sign, korang dah sign. Maksudnya korang letak booking RM5,000. Jadinya owner tu kena pulangkan balik duit korang RM5,000 tu. Dan dia kena compensate, dia kena penalti sebanyak mana duit deposit tu. Kalau deposit tu RM1,000, 1+1 ialah RM2,000. Kalau korang letak booking ada deposit RM500, RM500 plus RM500. Jadi dapat RM1,000 je lah. Jadi that's why lah, kalau letak 3%, maksudnya owner kena bulan 6% lah. Faham tak? Kalau korang letak 1%, owner akan pulangkan 1+1 je lah, 2% je lah. Jadi nampak tak? Dia akan reflect balik dekat booking korang. Kalau korang letak booking sikit, in case kalau apa-apa hal berlaku, owner cancel, korang dapat sikit je lah. Dia akan reflect balik pada booking kita. Nampak tak? Faham, Lut? Kalau owner cancel lah. Tapi ada owner cancel, tapi sangat jarang lah. Sangat jarang berlaku. Sebab kadang-kadang dia ada yang satu kes lagi lah. Owner dia tersalah jual harga. Maksudnya patutnya harga market kat situ mungkin 200,5. Dia terjual 100,5. Ada kes, ada satu makcik, makcik tua tu lah. Dia dah tua, dia dah berumur. Jadi bila agent dan saya macam ni, dia terjual dengan harga yang terlalu below. Bila terjual harga yang terlalu below, bila nak sign agreement S&P tu, dia cakap, I tak mau jual lah sebab ini. Dia still, dia compensate tau. Dia bayar denda tu dekat buyer. Tapi tak apa, dia cakap sebab I still untung, sebab I hold rumah ni. Sebab dia untung RM100,000. I compensate baru bayar RM10,000. Jadi, I compensate je lah. I denda, I bayar je. Tapi dia dapat selamatkan rumah dia daripada rugi banyak. Ada kes macam tu. Bila nak sign S&P, baru tahu rupanya orang tu cocok dia. Ada orang macam baru realize. Kadang ada yang orang tua-tua ni, dia orang tak tahu harga rumah berapa, dia tak tahu check bank. Jadi kadang-kadang dia dimanipulasi juga kan keadaan. Jadi bila nak sign S&P tu, ada anak dia ke baru balik daripada apa Australia ke cakap, ni bukan harga sebenar. Jadi dia nak cancel boleh, tapi dia kena compensate. Berapa duit booking yang
yang on yang buyer letak. Kalau like buyer tu letak sikit, dapatlah kurang sikit. Kalau buyer tu letak banyak, dapatlah kurang banyak sebagai buyer, betul tak? Tapi tu jarang berlaku lah. Tapi ada berlaku. Benda tu ada. It can happen. Okay? Alright. Okay, tu je kita nak sembangkan malam ni. So, korang dapat something. Okay, korang aware tak apa yang Kak cerita malam ni? Ke ada setengah orang main beli je yang tak pernah mengetahui yang sebenarnya akak pun sebenarnya tak aware sangat. Tapi bila kita dah jadi agent, benda ni pun akak boleh hafal. Jadi akak pun dah tahulah apa hitam putihnya kita bila kita dah akak dah jadi agent 4-5 tahun. So benda ni dah jadi macam apalah sangat. Semua benda dalam kepala. Jadi that's why kalau dulu waktu beli akak pun sebenarnya tak aware benda ni benda penting. Tapi sebenarnya akak sebagai agent akak cakap benda ni adalah penting untuk buyer. Sebab buyer yang keluarkan duit. Jadi kalau akak dulu kalau akak tahu awal-awal dulu waktu buat investment akak tahu akak ambil tahu. Tapi dah jadi agent baru rupanya. Oh rupanya benda ni penting untuk buyer. Kalau korang tak kisah tak apalah mungkin banyak duit. Tapi kalau orang yang macam akak nak kumpul RM5,000 pun susah, tolong take note duit tu pergi ke mana. Walaupun kita hanya letak RM500 je. Itu pun kena take note lah. Sebab benda-benda ni penting. Alright, tu je Hafiz. Baru masuk, baru check in. Akak dah nak habis ni. Dah habis dah pun. Tak ada apa. Dah 40 minit ke 45 minit. Okay, kita tak nak berpanjangkan daripada cakap-cakap. Kita jumpa esok pagi dekat personal group akak. Dekat personal group pula. Dekat personal FB akak. Alright. Lagi in between. Satu lagi. Limitless. Okay. Untuk yang apa yang especially lah akak galakkan siapa yang berumur 30 ke atas. Tapi yang 30 ke bawah pun boleh. Boleh join. Tapi yang mana kalau korang masih less than 30 years old, akak galakkan tolong datang akak punya kelas yang loan profile. Sebab macam mana kita nak susun loan profile kita in order untuk kalau korang umur 25, 27 kan. Macam mana kita nak jadikan loan profile kita untuk kita terus membeli dalam masa yang akan datang. Tapi setiap 35, boleh datang aja, boleh belajar. Tapi siapa yang less than 30, akak galakkan korang datang. Sebab dekat situ kita boleh susun dan cantikkan profil kita untuk mendapatkan loan. Alright? Sangat penting. Benda ni akak dah ajar. Korang kena usaha, belajar. Okay? Jangan... Apa lagi? Just apa yang akak suruh ni, tolong buat. Kalau tak buat, macam mana nak pandai? Alright, itu je akak nak share malam ni. So, hopefully korang dapat something. So, hopefully lepas ni kalau nak... Cina tadi tu bayar pembahasan kat bayar tu ke? Bayar. Dia sebab yang nak jualnya Chinese tu orang tua. Jadi Chinese tu orang tua. Dia kata you jual je lah berapa boleh jual. Jadi agent tu jual lah berapa dia boleh jual. Tapi bila nak sign SFP tu mungkin dah ada anak dia ke saudara mara dia cakap harga situ sudah 300. Kenapa you jual 100.5? Jadi mungkin ada orang cucuk-cucuk dia. Jadi dia dapat selamatkan 100.5. Jadi dia bayar je lah pampasan tu mungkin 10,000. Tak banyak pun kan berbandingkan 100.5 tu. Jadi kalau Chinese normally dia ada duit lah. Tapi kalau Melayu normally dia proceed je. Tapi kalau yang case orang yang case tadi tu Chinese, jadi mungkin dia ada keuangan yang stable. Jadi mungkin dia boleh bayar lah untuk avoid. Kira macam fraud case kot. Akak pun tak tahu case tu macam mana. Tapi kira macam umpamanya cerita je macam ni, senang cerita lah. Kononnya agent tu menipu. Macam tu lah. Tapi akak tak tahu kes yang sebenar. Akak tak boleh nak komen kalau akak tak tahu. Okay, jadi sama je. Kalau korang bagi masalah tu, masalah ni, akak boleh komen general je. Tapi kita tak boleh specifically bagi komen yang menentang. Sebab kita tak tahu condition tu macam mana. Kan ada akak kena viral kan. Alright, itu je Kak Yunisa. Selamat baru masuk. Baru check in akak pun dah nak habis. Alright, kita bersimbang lama kan dekat sejam. Okay, esok malam akak minta tu nak sembang pasal apa. Tapi nanti tunggu je lah. Esok pagi ada satu topik best untuk yang baru kahwin. Akak ada tips untuk yang baru kahwin. Itu untuk esok kita bersama dengan pesan kat Andrew dulu. Okay? Alright, itu je. Dan tolong join siapa yang nak untuk company profile tu. Untuk yang less than
30 years old, tolong join. Yang more than 30 years old still boleh join. Benda tu akan membantu. Lagi especially kalau korang nak beli property yang banyak, memang sangat kena belajar benda tu. Okay? Alright. Itu je aku nak share. Terima kasih dan bye-bye. Kita jumpa lagi esok. Bye-bye. Assalamualaikum.